sudahlah langgar kereta orang, kemudian dengan rasa tak bersalah, terus sahaja melarikan diri. Itulah yang berlaku di dalam video ini, apabila dua buah motosikal bergesel sesama sendiri, hingga terlanggar sebuah kereta. Apa yang membuatkan netizen berasa geram, apabila kedua-dua penunggang tersebut terus melarikan diri, dan langsung tidak meminta maaf kepada pemandu kereta. OK， 至少我的另外一半知道，或者他会愿意听我的。或者是我觉得可以区分来，有可能大事你还是自己做决定，小事你就听从你自己男朋友的意见都 OK。是，例如说 OK， 你可以跟你。